Right, ini mata kanan, ke kiri. Wow. Okay. Hai korang semua, hari ni kita nak cek mata bersama Dr. Hazlita daripada Hospital Gleneagles. Korang rasa mata Uma ni okey ke? Sihat ke? Okeylah, jom kita pergi. Hai Umar, hello semua. Doktor, yeah. Hari ni saya nak tanya. Okay. Sekarang ni banyak kawan-kawan saya dia dah start rabun tau. Apa maksud rabun ya? Rabun ni bermaksud mata kita tak nampak sesuatu dengan jelas. Lain dengan buta. Buta bermaksud kita tak boleh lihat langsung. Betul tak? Rabun ni bermaksud kita boleh nampak tapi benda tu tak clear, tak jelas. Kalau budak-budak macam saya ni, diorang selalu kena rabun jauh ke rabun dekat? Selalunya kanak-kanak seperti Umar ni, kebanyakan yang kami jumpa, kebanyakannya kerana rabun jauh. Di mana benda yang jauh tu tak nampak jelas. Hanya benda yang dekat sahaja mereka nampak jelas. Umar macam mana? Benda-benda jauh nampak jelas ke ataupun tak jelas? Semua saya nampak jelas. Alhamdulillah. So, kena jaga elok-elok mata tu supaya kekal begitu. Okey? Baik, Doktor. Okay. Kenapa ya, Doktor, orang cepat rabun? Okey, rabun ni boleh disebabkan oleh banyak-banyak faktor. Tetapi buat masa sekarang, okey, kebanyakan kanak-kanak menjadi rabun kerana mereka selalu melakukan aktiviti, melihat benda-benda dekat dengan banyak dan berpanjangan. Sebagai contoh, kalau selalu main phone atau tengok-tengok gadgets, melihat benda-benda yang dekat, okey, boleh menyebabkan rabun mata. Okey, so kalau misal pembelajaran atau aktiviti-aktiviti yang bernas, boleh gunakan phone tetapi tak boleh melakukannya dengan secara berpanjangan dan hari-hari. Itu yang menyebabkan mata jadi rabun dengan cepat. Kalau kita selalu gunakan phone ataupun gadgets, you know, ataupun komputer, so kena rehat-rehatkan mata. Jadi ada kanak-kanak di masa dia kecil, mata dia jelas, tapi bila dia membesar, mata dia jadi rabun. Sebab banyak guna gadget lah, tak bagus semua. Could be ataupun mungkin disebabkan penyakit. Kadang-kadang kanak-kanak boleh dilahirkan dengan masalah mata yang menyebabkan mereka rabun. So, apa tanda-tanda dia? Tanda-tanda dia, soalan bagus tu. Okey, kalau kanak-kanak tu memang ada penyakit daripada kecil, okey, macam baby, kadang-kadang dia tak nampak, dia mungkin tak tenung muka mak dia ataupun dia tak fokus kepada muka. Sebab baby-baby ni bila dia dah membesar sikit, nanti dia tengok muka mak dia tu. Tak tahulah kalau Umar perasan adik, masa dia kecil-kecil baby, Umar pergi acah-acah, dia boleh nampak muka Umar kan? Tapi kalau kanak-kanak tu tak nampak, dia mungkin tak tengok atau tak fokus, okey? Lagi satu tanda-tanda ialah kalau tengok TV, pergi dekat-dekat dengan TV tu. Betul tak? Itu tanda dia tak nampak. Lagi satu, kalau misalnya katalah kanak-kanak tu di sekolah, dia kurang fokus. Ataupun mungkin bila dia buat kerja tu selalu salah sebab dia tak nampak apa yang tertulis di papan putih ataupun dekat skrin kat depan, kan? Itu juga tanda-tanda orang yang kanak-kanak tu mungkin tak nampak dengan jelas. Apa patut ibu bapa buat bila anak-anak dia dah rabun? Okey. So kalau ibu bapa tu perasan anak dia rabun, apa rasanya kena buat? Kena cek mata lah Umar. Betul tak? Betul. So setengah-setengah ibu bapa yang proaktif, dia akan bawa anak dia ke kedai cermin mata dan cek. Perlu ke anak dia pakai cermin mata? Okey. Tetapi pada doktor sebaik-baiknya ialah berjumpa dengan pakar mata untuk pastikan bahawa penglihatan tu okey, mata tu sihat, ya. Yeah? Okey. Kan ada jenis-jenis rabun kan? So jadi nak pilih cermin mata jenis apa? Macam mana? Okey, cermin mata tu nak buat pilihan frame cermin mata tu sebenarnya boleh pakai apa-apa sahaja. Yang penting ialah power mata tu. Maksudnya, apakah dia punya bacaan untuk cermin mata tu? Yang itu yang paling penting. Kita nak dapatkan bacaan yang tepat supaya bila kita pakai cermin mata, mata kita dapat lihat dengan jelas dan juga mata kita tak stres.
Okay, so pilihan cermin mata tu, jenis cermin mata, warna cermin mata tu, itu tak kisah apa-apa pun. Tetapi power mata tu ataupun dia punya bacaan yang kita perlu gunakan untuk cermin mata tu, itu yang penting. So maknanya power tu dia tak ada keluar laser kan? Alamak, kalau boleh keluar laser kan best kan? Ha, ha, itulah. Mungkin juga kita boleh cari power yang boleh tengok X-ray ke kan? You, apa makanan? Makanan yang sihat untuk orang rabun. Untuk orang rabun, okey. Makanan sihat untuk mata lah Uma, okey, adalah segala makanan yang sihat untuk badan. Sebab kalau badan kita sihat, mata kita pun sihat, okey. Jadi kita kurang-kurangkan makanan yang bergula. Kita banyak makan sayur-sayur dan buah-buahan. Uma suka sayur tak? Adalah suka sayur. Mesti suka sayur. Okay, so kita kena latihkan diri kita untuk makan banyak sayur dan buah-buahan. Okay, minum banyak air kosong. Jangan minum air yang bergula. Okay, kurang-kurangkan makan kek. Okay, kurang-kurang makan gula-gula. Dan juga kurang-kurangkan makanan yang berminyak. Okay, so apa-apa makanan yang sihat untuk badan, InsyaAllah sihat untuk mata juga. Doktor, mata saya ni sihat ke? Saya rasa saya nak check lah mata saya. Nampak daripada gaya ni macam cantik je maklumat ni. Tapi saya rasa elok kita check juga. Jom okay, kita check. Jom kita pergi check. Okey. Okey, jom. Depan sikit. Okey, okay. Depan sikit. So, sekarang kita nak check mata. Okey. So, tapi sebelum saya nak check mata, apa proses-proses dia? Okey. So proses dia ialah Umar letakkan dagu dekat sini, okey, dahi ke depan, lepas tu nanti doktor cek mata, okey. Sepatutnya sebelum ni kita kena check lah Umar boleh baca ataupun tengok dengan jelas ke tak jelas, okey. Kita boleh buat itu barang, okey. Lepas tu kita cek mata dagu dulu, okey. So Umar letak dagu dekat sini. Kita letak sini? Betul, okey. Macam ni? Sikit, ya. Lepas tu letak dahi kat depan macam gitu, pandai. Very okay, good. Jom. Jadi sekarang ni doktor nak sini. Letakkan lampu pada mata, okey. Uma tengok terus sahaja, jangan gerak-gerak, okey? Boleh? Okey, boleh. Okey. So, okey, nanti doktor ambilkan gambar. Uma tengok kat sini depan, tengah jangan gerak-gerak. Okey. Alright. Ini mata kanan, kiri. Wow. Okey, dia kuat sikit kan lampu kan? Okey, nah Uma tengok atas. Bagus. Uma tengok bawah. Bagus. Uma tengok kiri. Tengok kanan. Bagus. Okey, sekarang kita tengok mata ni pula. Tengok atas. Bagus. Tengok bawah. Tengok kanan. Bagus. Dan tengok kiri. Bagus. Dan tengok depan. Okey, sekarang ni doktor nak cuba tengok urat mata Uma pula. Uma punya mata guna ke depan. Okey. So sekarang ni mata ni tengok kat sini. Okey. Doktor nak tengok urat mata. Okey, tengok situ sahaja. Alright. Dan kita boleh tengok urat mata Uma. Nampak sihat walafiat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Kita tengok sebelah sini pula. So, sekarang ni Uma tengok sini. Okey. Okey. Dan urat mata Uma sihat walafiat. Alhamdulillah. Bagus. Nampak cantik sangat. Alhamdulillah. So, mata Uma tadi cantik. Mari doktor tunjukkan. So, kita ambil gambar tadi. Ini adalah mata kiri. Cantik kan? Nampak bola ni kan? Kita nampak anak mata yang warna hitam ni. Okey, ini kita namakan pupil. Dan ini adalah warna tu, warna old chocolate. Okey. So, ini mata kiri. Kita juga ambil mata-mata kanan tadi. Nampak cantik juga. Okey? So, alhamdulillah. Okay. Mata nampak sihat. Yeah. So, kena jaga mata. Ingat tak tadi nak kena buat apa jaga mata? Jangan tengok skrin dekat-dekat. Jangan tengok gadget lama-lama. Okey. Okey. Dan kena makan makanan yang sihat. Okey. Dan juga kena bersenam. Dan mesti tidur awal. Okey? Okey. Alhamdulillah. Terima kasih, doktor. Bagi tips-tips ni semua. Sama-sama, Uma. Terima kasih juga kerana menjemput doktor untuk bercakap dengan Uma hari ini. Seronok buat terasa. Lagi sekali saya nak berterima kasih sebab saya memang syoklah hari ini. Alhamdulillah. So, korang jangan lupa subscribe, tekan butang notification dan follow. Jumpa lagi di BK Doktor. Bye! Bye. Macam ni. Yeah.
Okay.